Hello guys, kali ni saya nak buat tutorial cara buka glove box Proton Ixora. Benarnya senang, tapi kalau tak ada panduan tu kita takut juga kalau ada patah apa-apa kan. Macam saya jugalah mula-mula dulu. Kena tengok macam mana orang buat, barulah kita berani buat. Okey, mula-mula kita buka glove box. Lepas tu bahagian tepi sini, belah kanan, belah kiri ni ada satu bahagian ni kita cabut. Lepas tu kita tarik ke atas sikit, belah kiri pula. Bila dah tercabut dua-dua, macam tu, dah tercabut. Okay, nampak tak? Ni ada penyangkut dia. Satu, ada dua. Satu sini, satu sini. Nampak tak? Gelap sikit lah. Ini disangkut pada bahagian tepi. Dia sangkut pada bahagian ini. Ni dia punya absorber dia. Okay. Cara nak pasang pula, ni kita alih lah, alih supaya tak ganggu. Kita masukkan dulu ni, penghalang dia ni. Penghalang ni kita masukkan dulu. Masuk belah. Lepas tu kita sengatkan supaya boleh masuk. Tu dah masuk. Kita pastikan tapak dia kena. Kita tolak. Siap. Sekejap kita pasang tepi dia. Tekan aja. Okey. Satu. Cabut ni. Tarik. Tarik. Sengitkan, keluar. Nak pasang balik.